طيب ولي اوكي بلي تفضل. مشكور. اوكي اوكي ان شاء الله. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, hari ini, Alhamdulillah kita akan apa ni? Membicarakan tentang uh, Syama'il Muhammadiyah. Jadi, kita hari ini ialah babu ma jaa fi sifat syarabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bab yang membicarakan uh, cara minum ya eh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey kita lihat hari yang pertama daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Eh? Ah. Cara minum eh? ha, ini ini babu majaa fi. Okey, sekarang ni kita pergi cara minum eh. Uh, babu uh, daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu eh. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam syariba min Zamzam -zam. Wahuwa Qa'imun. Ya. Ha, ini bab yang ke-32. Bab yang ke-32. Eh. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam syariba min zamzam -zam wa huwa qaimun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah minum air zamzam -zam sambil berdiri. Okey. Jadi keterangannya ialah uh, Boleh dapat tak? Boleh dapat eh? Bab yang ke 32. Bab yang ke 32 eh. Okey. Jadi dalam hadis ini uh, menunjukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri eh minum berdiri. Ah. Uh, harus minum berdiri eh. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh uh, Ibn Ibnu Abbas radhiyallahu anhu eh. Okey. Hadis ini juga ada eh, diriwayatkan daripada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dan juga Sa'ad ya, eh, dan Abdullah bin Amru. Juga Siti Aisyah. Ya, eh, Aisyah radhiyallahu anhu. Eh, hadis ini adalah hadis Hasan. Ya. Eh. Hasan lagi. Uh, lagi sahih hadis hasan kan? uh, lagi sahih jadi minum berdiri itu uh, kata ulama ada hadis yang berlawanan itu eh ini ada ada hadis yang menunjukkan atas tegah uh, atas tegah. Tapi di sini Nabi berdiri eh. Ada ada hadis yang menunjukkan uh, menegah daripada berdiri eh. Uh, dan ada yang menunjukkan harus. Maka mana daripada dua hadis itu kita pakai eh. Kata Imam Nawawi rahimahullah dalam syarah Muslim a uh, bahawasanya segala hadis itu menjadikan Uh, muskil maknanya ya, yeah, atas tengah ulama hingga uh, mereka berpendapat ya, yeah, dengan pelbagai pendapat lah uh, yang uh, apa ni uh, pendapat eh. Yeah. dan ada yang berlebih-lebih, ya yeah, hingga uh, tiada bos maknanya tidak sopan eh yeah, dan ber, uh, mendaifkan ya yeah. Tengah daripada hadis yang lain ni. Eh. Jadi yang harus itu haruslah harus berdiri. Uh, yang ditegah uh, apa ni? Uh, di apa ni? Tegah itu hadis tegah itu adalah menunjukkan makruh, uh, eh, makruh. Ya, okay. Kemudian hadis yang berikutnya yang kedua daripada Abdullah bin Amr bin Al As berkata raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashrabu qa'iman wa qa'idan. Nah, ini hadis ni lain pula eh? Aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum sambil berdiri dan duduk. Sambil berdiri ada dan juga sambil duduk pun ada eh pernah oh, dia melihat baginda sallallahu alaihi wasallam minum eh uh, sambil duduk dan sambil berdiri dan sambil duduk. Jadi hadis ini bertaraf kasar ya, eh, yang dilakukan oleh Utaibah bin Sa'id daripada Muhammad bin Ja'far daripada Hussein Al-Muallim daripada Amar bin Shu'aib daripada bapanya Ibnu Shu'aib bin Muhammad daripada bapanya iaitu Muhammad bin Abdullah daripada bapanya pula iaitu Abdullah bin Amr bin Al-Ash. Okey. Jadi minum duduk itu itulah yang terpujinya. ya. Minum duduk itulah yang terpuji yang boleh di yang menunjukkan akhlak yang baiklah. Ah. Uh, karena Nabi ya selalu minum cara duduk. Ya ni apakala ia mau minum, minumlah dengan duduk. Okey. Tidak berdiri ya. Uh, yang berdiri itu ialah kecuali kerana dia uzur. Uh, mungkin tak ada kerusi, mungkin tempat itu tak boleh duduk kerana kotor dan sebagainya. Ha, sebagaimana yang kita tahu hadis ini tadi menjelaskan ha, Nabi minum. Eh, ada duduk dan ada yang berdiri. Eh. Okay. Ha, minum berdiri itu ada di, dibuat Nabi juga. Eh. Ha, barangkali kerana Uh, terpaksa eh keuzuran eh uh, okey seterusnya ialah hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata saqaitu an nabiy sallallahu alaihi wasallam min zamzam fashariba wa huwa qaimun aku menuangkan air zam-zam untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau sambil minum berdiri, ya, eh. sambil minum berdiri. Okey. Kemudian uh, seterusnya ialah hadis Nazral bin Sabrah uh, berkata utiya Ali utiya Ali, radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu bi uh, bi kuzin min ma'in wa huwa fir rahbati fa akhadha kaffan min ma'in fa ghassala yadayhi wa madmada wastanshaqa wa masaha wajhahu wa zira'ayhi wa ra'sahu ra thumma shariba wa huwa qa'imun Suma qala hadza wudhu'u man lam yuhdis. Akaza ra'aitu Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ala. Okey, hadis ini maksudnya semasa berada di Rahbah Ali diberi segayung minuman ya. Eh. Beliau mencedok air itu dengan tangannya. Aa, lalu mencuci kedua-dua tangannya berkumur-kumur memasukkan air ke hidung. Menyapu ke wajah kedua belah tangan ya, eh, sampai ke siku dan kepalanya. Kemudian beliau meminum air itu sambil berdiri. Sesudah itu beliau berkata ia adalah cara wuduk bagi orang yang tidak berhadas. Aku melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melakukannya begitu. Eh. Jadi jelas ya. Eh. Yang ini cara berwuduk. eh. Sebelum berwuduk, mencuci dua tangan, berkumur-kumur, memasukkan air ke hidung, ya. menyapu ke wajah kedua belah tangan sampai ke siku eh. Ya. dan kepalanya. Jadi cara basuh tangan, mula-mula basuh muka, lepas tu basuh tangan. Basuh tangan, Uh, basuh tangan dulu lepas tu sampai ke siku eh. Uh, kadang orang orang mula membasuh tangan tu siku dulu. Tapi Nabi dia basuh tangan dulu air itu sampai ke siku eh. Kemudian uh, beliau minum air eh sambil berdiri. Uh. Kemudian uh, sesudah itu beliau berkata inilah cara wuduk bagi yang tidak berhadas. Aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukannya eh. Okey, keterangan hadis ini bertaraf sahih. Ianya dilaporkan juga oleh Muhammad bin Tarif Al-Kufi. Kedua-duanya menerima laporan daripada Ibnu Fudail, daripada Al-A'mash, daripada Abdul, Abdul Malik bin Maisarah yang bersumber daripada Nazal bin Sabrah Nazal bin Al-Hilal Al-Kufi merupakan seorang sahabat Rasulullah SAW. Ya. Eh. hadisnya diterima oleh jamaah. Ya. Eh. Diterimalah hadisnya. Ya. Eh. Sekarang hadis yang berikutnya. hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anan Nabiya SAW dan ya tanafasu fil inaq salasan iza syariba wa yaqulu huwa amruu amrau wa arwa eh okey maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha ni Anas ya melihat Rasulullah minum ni ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menarik nafas sebanyak tiga kali di luar bekas minumannya semasa minum. Beliau berkata cara ini lebih menyihatkan dan memuaskan ya. Maknanya uh, tidak gelojohlah minum ya. Eh. Uh, di dalam uh, sebekas air, segelas air baginda bernafas ya. Eh. kali ya. Eh. Okey. Jadi uh, ini menyatakan bernapasnya di luar bekas minum. Ya. Bernapas di luar bekas minum. Kita teguk air uh, masuk mulut. Teguk air dalam mulut. Kita minum tiga teguk. Ya. Uh, apabila hendak minum. Jangan minum sebagai minum sekali nafas. Ya. Uh, serta menelan air dengan sekali sekaligus. Ya. Ha, masuk dalam perut. Ha, terus masuk dalam perut. Ha, itu tidak mendatangkan apa ni. Yang demikian itu tidak memberikan faedah lah. Boleh mendatangkan penyakit. Okey. Minumlah maknanya sedikit-sedikit. Atau dengan tiga kali bernafas. Sebagaimana Nabi tunjukkan tu eh. Ha, tiga kali bernafas. Maka minum bernafas itulah yang dibuat oleh Nabi lah apabila minum ya. Uh, maknanya Nabi minum uh, di, di, di bekas, di gelas minum itu letakkan ke mulutnya dan di teguk airnya. Dua, tiga teguk lalu berhenti ya. Ha. Uh, teguk, dua, tiga teguk, lalu berhenti dan mengambil nafas. Eh. Kemudian minum pula dua tiga teguk. Kan? Ha, berhenti pula ha, mengambil nafas. Kemudian minum juga minum ha, minum lagi ya eh, sampai puas dahaganya. Maka demikianlah ya eh, cara minum yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Eh. Ha, bernafas. Lepas tu ha, teguk air atau minum lagi maknanya uh, secara tidak apa nama ni tergap-gapoh eh. Kemudian maknanya kita berhenti mengambil nafas ya. Eh. Jangan hembuskan nafas itu dalam gelas atau jak yang kita minum itu eh. Uh, kita jauhkanlah gelas dan uh, jak itu daripada hidung atau pun mulutnya, ha. maknanya semoga tidak maknanya kita hembus nafas kita ke dalam air itu, ya ha. kita hembus maknanya kita keluarkan angin daripada mulut ataupun hidung ke dalam gelas tadi, ya ha. inilah cara yang yang sebenar yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Okey. Dan uh, seterusnya ialah hadis berikutnya ialah eh uh, Ibnu Abbas berkata anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza syariba tanaffasa marratain okey semasa rasulullah minum beliau menarik yakni baginda menarik nafas sebanyak dua kali ya. sebanyak dua kali okey Jadi kita lihat keterangan hadis ini. Minum dengan dua nafas itu seperti minum dengan tiga nafas juga. Tadi yang kita baca yang tadilah. cara dia begitu juga ya. Eh. Hanya dua nafas itu tidak masuk nafas yang ketiga kali. Maka demikianlah Ha. Eh. Makna hadis yang dikeluarkan oleh apa ni, At-Tirmizi ini. ya dengan kata Nabi dengan kata daripada Ibn Abbas bahawa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kana ida shariba tanafasa marrotain. Jadi bahawa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam minum beliau menarik nafas sebanyak dua kali, eh, iaitu dua kali tegukkanlah Baik, sekarang kita pergi kepada hadis yang berikutnya. Kab berkata, "Dakhala alayya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya. Dakhala alayya Ali Ali. Dakhala alayya dakhala alayya an-nabiyyu. Dakhala oh. alayya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam." Ashariba min fi eh ha, fasyaribah ya ha, min fi qirbatin mu'allaqatin qaiman aqumtu ila fiha faqata'tuhu eh ah faqata'tuhu hadis daripada kabsyah berkata ya eh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam rumahku dakhala alayya an Nabi Shallallahu Alaihi ke dalam rumahku, lalu minum dari kirbah, pasariba minfi minfi qirbah. Minfai, minfai qirbah. Eh, sambil berdiri. Eh. Eh, selepas itu aku bangun dan memotongnya. Aku ila fiha faqata'tuhu eh. ya. Eh, ni ialah sebekas air eh. Irba ini dibuat daripada bulu biri-biri, eh? ah, kulit biri-biri, bekas air yang dibuat daripada kulit lah kulit biri-biri. Ya. -biri, eh? ah. Baik, apa penjelasan hari ini? Uh, apa ni hadis ini menunjukkan atas harus minum daripada mulut eh? uh, apa ni kirbah tadi ya eh? telah diterangkan pada bab yang dahulu daripada ini akan tegah syarat minum di mulut apa ni kirbah mulut uh, mananya uh, apa dia seperti kelakuan yang diterangkan eh, itu kerana beberapa sebab yang dikhabarkan di dalam masalah yang yang tadilah dan tidaklah tegah itu tegah haram uh, tegah itu ialah tegah uh, makruh eh Baik dengan dalil yang menunjukkan pada kita harus minum seperti yang diterangkan ini maka dalilnya ialah bagaimana hadis tadilah daripada kibshah, la wala alayya rasulullah sallallahu alaihi wasallam hashiba min fi kibbatin muallaqatun qaiman ya eh, diriwayatkan daripada eh, satu yakni seorang eh, perempuan yang Uh, sahabat juga iaitu yang bernama apa tadi Kabshah tadi ya yes, uh, sahabat yang perempuan ya eh. binti Sabit bin Al-Munzir bin Haram radhiyallahu anha eh. katanya telah masuk uh, kepadaku Rasulullah SAW maka minum dari mulut firbah ya eh, yang bergantung di rumahnya eh. Hal keadaannya minum secara berdiri, eh? Nabi berdiri. Bila aku lihat akan dia minum itu maka aku nanti ya sudah maknanya menunggulah aa, sampai dia sudah minum. Bagi dia minum ya eh? Maka berdiri ya eh? aku aku berdiri juga pergi kepada mulut sirbah tadi kemudian daripada sudah aa, minum itu Maksudnya sudah Nabi minum, maknanya dia kerat, dia potong, akan dia potong. Dan bila potong itu dia taruh simpanlah kerana membesarkannya dan mengambil berkat dengan dia. Membesar maknanya menghormatinya dan mengambil berkat dengan dia. Tidaklah aku beri siapa-siapa minum daripadanya lagi itu maknanya uh, Nabi SAW minum dengan mulut kirbah tadi tu. Iaitu uh, apa ni? kirbah ni ialah tempat simpan air pada masa dululah yang dibuat daripada kulit biri-biri. Ya. -biri, eh. sekarang dah tak ada lah. Okay. Seterusnya hadis yang berikutnya ialah uh, Sumamah bin Abdullah berkata kana Anas kana Anas bin malikin uh, apa dia ya tanaffasu fil ina'i salasan wa za'ama wa apa ni wa za'ama anasu anna annabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatanafasu fil ina salasan Anas bin Malik menarik nafas tiga kali pada bekas minumannya ya. Ha, ya. Dia minum, dia tarik nafas tiga kali. Maknanya tidak maknanya apa ni e, gelojohlah minum secara yang ditunjukkan oleh Nabi. Beliau yakin Rasulullah SAW juga menarik nafas sebanyak tiga kali pada bekas minumannya ya. Tarik nafas tiga kali pada bekas minuman ya. Seterusnya hadis Anas bin Malik berkata, Anan Nabi nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Ummu Sulaim wa qirbatun mu'allaqatun fasyriba min fa mil qirbati wa huwa qa'imun. Ummu Sulaim ila ra'si qirbatin fa Hadis ini hadis seperti tadi jugalah yang diriwayatkan oleh Kabsyah ini hadis ini diriwayatkan Anas ya eh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk masuk ke dalam rumah Ummu Sulaim dalam rumah tu ada qirbah yang tergantung di rumah itu eh. Ha, tergantung Biasanya kirbah ni dia tergantung je Rasulullah SAW pun minum Dari kirbah itu sambil berdiri Selepas itu Umar Sulaim Memegang hujung kirbah itu Dan memotongnya Hadis ini Bertaraf sahih Yang dilaporkan oleh Abdullah bin Abdul Rahman Daripada Abu al -Sin daripada Ibnu Juraicha daripada Abdul Karim daripada Al-Barrā' bin Zaid bin anak perempuan Anas eh ha yang bersumber daripada Anas bin Malik Baik hadis yang berikutnya ialah Sa'ad bin Abi Waqqash berkata eh An-Nabiyya Anna al sallallahu alaihi wasallam kana yashrabu qahiman Rasulullah pernah minum berdiri. Ya. Itu menunjukkan haruslah berdiri ya, minum. Kemungkinan ya, dia berdiri itu kerana ada sebablah penguzuran dia. Ya. Tetapi ulama menyebutkan ada hadis yang lain yang menegah kita minum berdiri. Itu bukanlah haram ya, tapi menunjukkan makro ya eh. menunjukkan makro ya eh. makro minum berdiri tapi harus kalau maknanya ada perkara-perkara yang uh, melarang perkara-perkara ha, yang uzur ya eh. yang tak boleh kita duduk okey seterusnya ialah yang ke-33 ini berkaitan dengan wangi-wangian. Eh. Rasulullah SAW memang suka. Eh. Ber. Berta'attar. Ta'attar. Babu eh. maja'a fi ta'attari Rasulullah SAW. Eh. Rasulullah ni memang suka berwangi-wangian. Eh. Baik. Kita baca hadis yang pertama Anas bin Malik berkata kana li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam zuqqatun yattayyabu minha Rasulullah memiliki tempat menyimpan minyak wangi untuk beliau menggunakannya bagi berwangi-wangian eh ada tempat khususlah menyimpan minyak wangi baginda eh uh, mana tidak bersepah eh? ada tempat khas menyimpan minyak wangi dipanggil sukah sukatun ya eh? ya tatayyabu minha okey hadis ini juga diriwayatkan oleh Abu Daud uh, dalam kitab at-tarajul maja'a fi istihbab at-tayyib Okey, jelas. Berikutnya ialah hadis Sumamah bin Abdullah berkata Hadis Sumamah bin Abdullah Okay Hadassana Muhammad bin Bashar Qala hadassana Abdul Rahman bin Mahdi Qala hadassana uh, Azrah bin Sabit An Sumamah bin Abdullah Qala kana ana bin malikin Ya. Karena okay. Anas bin Malikin la yaruddu at-tayyib wa qala Anas inna Allah inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu at-tayyib. Oke. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari ya. Eh. Maksud hadis ini ialah Anas bin Malik tidak menolak pemberian berupa minyak wangi. Kata beliau Rasulullah SAW Alaihi Wasallam tidak pernah menolak pemberian berupa minyak wangi. Eh? Maknanya orang nak calik minyak wangi nak bagi kita wangilah Rasulullah tidak menolak, eh? tidak pernah menolak. Jadi kalau maknanya kita bagilah, eh? kita ada minyak wangi kita uh, kita usah-usahlah kepada kawan-kawan uh, kita yang lain ya. Eh. Okey. Hari ini adalah kita lihat di dalam kitab adab eh di dalam uh, Sunan At-Tirmizi ya. Eh. Okey. Maknanya Anas eh Ha, tegah kita ni ini menolak. Eh? Ha? Ha, sini menunjukkan kita ditegah untuk menolak kalau ada orang nak beri. Eh? Nak bagikan uh, eh, bau-bauan minyak wangi. Eh? Ha. Sebabnya kita ni semua suka kepada bau-bauan yang wangi. Eh? Kalau kita memakannya itu merupakan sunat lah. Ya, ha, ini kesemewaan Islam. ya. Eh? dan tunjukkan bahawa uh, wangi itu memang eh kita suka, semua sukalah. Uh, dan memakannya itu memakan minyak wangi itu adalah sifat terpuji eh terpuji yang ditunjukkan oleh syarak Islam eh. Uh, jadi kemungkinan kita boleh beli minyak wangi eh beli eh kalau ada beli. Dan mungkin kalau kita apa, apa ni diberikan oleh orang, eh. ada orang suka memberikan apa ni minyak wangi kalau kita pergi ke surau dan masjid. Uh, di, uh, orang tunjukkan kepada kita minyak wangi, uh, jangan kita tolak eh. eh. Maknanya itu adalah maknanya satu gambaran yang harmoni di antara kita sesama umat Islam. Eh. Okey, seterusnya ialah hadis Ibn Umar berkata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam salasun la turaddu al-wasaidu wa duhnu wa labanu Tiga. Daripada Umar, Ibn Umar berkata. Ha, Ibn Umar. Ibn Umar ni Abdullah bin Umar lah. Anak kepada Umar. Eh. Abdullah bin Umar. Eh. Yang banyak meriwayatkan hadis. Rasulullah berkata tiga benda yang tidak boleh ditolak apabila adalah. Yang pertama bantal. Bantal. Eh. Wasaid bantal. Yang kedua minyak wangi wadduhnu. Dan yang ketiga laban. Iaitu susu. Eh, susu. Hadis ini bertaraf hasan. ya eh. Hadis ini bertaraf hasan. Baik. Uh, apa dia yang dimaksudkannya? Kita rasa macam pelik juga. Eh. Ada sebut bantal. Eh ada sebut susu ada sebut uh, apa nama ni minyak wangi eh uh, minyak bau-bauan dan bantal dan juga susu eh tidak ditolak akan dia ya eh. maknanya merupakan dia adalah nekmat. nikmat, lah, nikmat. Uh, apabila datang ia kepada kita ya eh, tidaklah maknanya eh uh, maknanya menolak dia eh. Kalau mengantuk, maknanya kena cari bantal lah. Maka di sini ada tiga perkara nikmat yang dikhabarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Ya. Eh. Uh, nikmat yang eh, ditunjukkan oleh Nabi SAW itu ialah ada tiga tadi. Ya. Eh. maknanya bantal. Eh. Bantal eh. Yang ni apabila datang. Kepada. Kita ke rumah orang eh. Orang ziarah apa semua. Kita ziarah rumah orang. Ha, Okey. Orang bagi bantal eh. Untuk duduk rehat-rehat. Ha, kita ambillah eh. Maka itulah maknanya. Nekmat eh, bantal ini. Eh, kalau kita tidur tak ada bantal. Ha, itu tak nekmat lah. Kan? Ha. Kemudian nekmat yang kedua. Minyak wangi. Untuk memberikan kita bau wangi lah. Kalau bau yang ha, busuk. Eh. Ha, itu tak memberi nekmat. Eh. Dan apabila orang bagi pun, kita kena aa, menerimanya. Ya. Tidak boleh menolaknya. Kemudian susu. Ya. Susu. Ini minuman lah susu. Minuman. Juga aa, tidaklah kita boleh menolaknya. Maknanya aa, kena ambillah. Aa, sebab dia adalah satu nikmat yang minuman yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala eh yang datang kepada kita eh Okey faham ya eh. Kemudian seterusnya eh kita habiskan dalam bab ini lepas tu kita buntilah Baik uh, Hadis yang 213 uh, ini dalam dalam ni lain eh uh, dalam ini 213 Baik. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, "Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fi burrijali ma zahara rihuhu wa khafiya launuhu wa tibun nisa'i ma zahara launuhu wa khafiya rihuhu." Ah, ha. hadis ini 219 ya. Anda sana Mahmud bin غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن يريري عن أبي نضرة عن رجل هو الطفاوي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طيب الرجال ما ظهر ريحه وخفي لونه وطيب النساء ما ظهر لونه wa khaf yarihu. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata minyak wangi itu untuk lelaki adalah yang harum baunya dan tersembunyi warnanya. Manakala minyak wangi untuk wanita adalah yang warnanya kelihatan dan tersembunyi baunya. Mari kita lihat apakah dia yang dimaksudkan oleh hadis ini. Eh. Ah, eh. Jadi hadis yang membicarakan bau-bauan lelaki dan perempuan eh, adalah uh, memakai bau-bauan itu disukai oleh syaraklah kita semua ni mengikut syarak eh. memang disukai eh, oleh syarak sama ada bagi lelaki atau perempuan eh. tetapi bagi lelaki uh, memakai bau-bauan atau minyak wangi berbeza ya eh, daripada perempuan Dan tidak boleh lelaki-lelaki memakai bau-bauan seperti perempuan ya. Eh. Ha. Orang perempuan memakai bau-bauan disapu di muka eh. Dan lelaki-lelaki memakai bau-bauan minyak wangi disapu atas kepala dan juga di janggut. Ha. itu itu dia punya adab dia eh. Demikianlah perbuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan lagi Lelaki-lelaki memakai bau-bauan itu tidak apa namanya tidak elok zahir rupa apa ni warna dia eh bau-bauan yang tidak ada warna bau-bauan dan perempuan itu tidak apa, apa mana ada warna dia eh Aa, padanya bahkan dipuji syarak pula eh Aa, kalau ada warnanya eh Aa, bagi perempuan dan bau-bau dia hendaklah disembunyikan eh ha, bagi lelaki-lelaki eh kerana perempuan dituntut supaya memakai bau-bauan di rumah. Ha, kalau dia bau memakai apa ni bau-bauan pergi ke surau, ke masjid, ke pasar dan sebagainya itu tidak dituntut bagi perempuan ya eh, boleh mendatangkan fitnah dan ditegah ya eh, memakai bau-bauan masa keluar pergi. Kalau pergi ke masjid telefon ya. Ataupun ke pasar dan sebagainya. Okey dengan kerana itu elok baginya zahir warna baru-baruan dia ya. Ini dalil yang menunjukkan ujian syarak atas demikian ya. Ialah sebagai bagaimana hadis yang dinyatakan oleh Imam Tirmizi ni. Ha, ya. Bagaimana yang kita bacakan tadi. Eh? Okay. Seterusnya ialah hadis berikutnya. Uh, Abu Osman. An-Nahdi berkata. Ola Rasulullah SAW. Iza u'tia ahdukum raihana. Fala yaruddahu fa'innahu kharaja minal jannah. Apa maksudnya Rasulullah sallallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata jika seorang daripada kamu semua diberi raihan kemangi ataupun selasih eh itu begini janganlah kamu menolaknya eh sebab dia datang daripada syurga ha, eh sebab dia adalah daripada syurga eh apa maksudnya kita tengok di sini Uh, sesungguhnya satu nikmat yang tidak maknanya yang tidak uh, harus ditolak akan dia ialah jika datang uh, seorang dan dia memberi uh, eh, bunga uh, ha, bunga maknanya apa nama ni Rehan ya, eh dia dia kemangi kemangi ni jenis bunga eh jenis bunga baunya wangilah ah akan dia maka cium-cium eh cium, kena ciumlah maknanya bau dia wangi maka janganlah tolak akan dia eh kerana ia satu benda yang harum yang menjadikan kita sukalah untuk mencium dia eh maka mencium satu benda yang baik yang baunya elok adalah nikmat daripada Tuhan ya. Maka betapa pula kalau kita tolak. Ha, jadi tak menesabah kalau kita nak tolak ya. Demikianlah disuruh oleh syarak. Ya. Ha, kita sebagaimana yang ditunjukkan oleh Nabi ataupun yang disarankan oleh Nabi SAW ya. Iza u'tia ahadukum rihan pala yaruduhu fa'innahu kharaja minal jannah. Kemudian hadis yang berikutnya, yang akhir sekali. Jarir bin Abdullah ber, bercerita murid tu baina yadai Umar bin Al-Khattab fa'alqa jarirun rid'ahu wa mashafi izarin faqala lahu khus rid'aka faqala Umar lilqawmi ma ra'aitu rajulan ahsanu suratan min jaririn illa ma balagana min su min surata min surati Yusuf alaihi salam aku ya ini maksudnya aku dibawa menghadap Umar ibn al-Khattab kata jurat jarir eh. kata jarir lalu aku meletakkan pakaianku dan berjalan hanya dengan memakai kain sarung Umar berkata, Pakailah bajumu. Umar berkata pula kepada orang ramai, Aku tidak pernah melihat seorang lelaki pun yang lebih tampan daripada Jarir. Kecuali ketampanan rupa Nabi Yusuf yang pernah kita dengar. Eh. Jadi, uh, Umar maknanya tidak pernah melihat seorang yang orang lelaki yang lebih tampan, yang lebih handsome daripada Jarir. Eh. Kecuali ketampanan rupa Nabi Yusuf yang pernah kita lihat, yang pernah kita dengar. Eh? Ha, seperti kisah Nabi Yusuf lah. Nabi Yusuf ni memang tampan orangnya. Eh. Jadi sampai di situ dulu insyaAllah kita jumpa lagi pada akan datang. Eh? yang menyambung bab kaifa kana kalamu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya. Cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara. Nah, ini pentinglah ya. Macam mana Rasulullah berbicara ya. Okey, kita insya-Allah uh, sampai situ dulu ada persoalan ke? ada soalan, ada perbincangan. Ha, senyap. Tak ada ya? Tak ada. Baik. Ha, sampai situ dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.